ਮਾਰਨੇ ਨਹੀਂ ਆ ਪਿਆ ਦੇਖਦੇ ਆ ਮੇਕ ਦੇ ਕੀ ਮਾਰਨੇ ਹਰਨੇ ਆਪੀ ਇਹਨੂੰ ਕੋਟਾ ਕੀ ਆ ਵੇ ਆਰਾ ਦੇਂ ਆਏ ਮੇਕ Pahat keran wih, udah nau, ulan nanti. Isra, kati para gahana se, welak. Kami dan gahakan. Tuan, මේ ටෝච් එක වදින පැත්තේ ගහන්න නැද්ද බලන්න. වන්න අයියේ. අදින්. අදින්න කමේ හයියෙන් දෙන්නෙක් එක. අදින්න දෙන්නෙක් එක කමේ ඉස්සලා අදලා අදලා අල්ලගන්න. කමේ අදලා අල්ලගන්න. Hari hati. Hari itu mahat ya? Nah, ini betul. Ada apa di ini nih, berarti. Ini ada di saya ini
Mana itu tak apa lah. Kalau kita itu mungkin mau baru. Istirahat utari ngende. Kambe he meh lihat nama nama apa itu? Istirahat ngende. Oh meni jandre hari. Emiten. Tabodda. Tabodda. Tabodda ke. Eating aja, ah eating. Katak kan ni. Katak galu. Ibarat katak kering mana kan? Me, kalau pada katen? Tapi piye kok? Jesi. Tahu kalau kita. Ah, ikut kalau. Macam ni mereka main lawan hari. Tahu. Tahu tak? Hah? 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 Belum. Aduh, ada apa tahu eh? Apa tadi? Kan dia ni JCB ke mepet terdahani no mati la ni. Oh yes. Betul persen kerja ni. Hari jam mon. Jadi sekarang ni. Mas ni. Ada? Oh, oh. Hari ni apa? Tahu? Berapa? Ah, ah. JCB kerja ni ya. JCB.
Ahí viene. ¿Qué pasa?
Mang endo orang kian jenis apa datang teh? Mana? Arah ke tu? Arah.